So kelajuan Bugatti Devo boleh pergi 385, 386, 388 and wow. Memang dahsyat tu dia punya kelajuan lah. 388 boleh pergi. Tapi dia punya acceleration, alamak, tak memberangsangkan betul lah. Apa pun, assalamualaikum dan selamat kembali channel 528. So ini adalah Bugatti Devo. Nak kena langgar. Okey, kejap, sorry ya. Ada nak review kereta tengah jalan lah. Okay, so patah balik. Ini adalah Bugatti Devo. Di antara kereta yang buat masa sekarang memang dahsyat gila lah. Dia punya horsepower, saya sendiri tak tahu berapa. Tapi dia punya acceleration, alamak, kurang memberangsangkan betul lah. Kalau dari segi 5 bintang tu, saya boleh bagi 3 bintang je lah. Dia punya handling, memang ringan gila. Memang tak kusangka ringan semacam, memang ringan, easy, cepat. Kalau dari segi medium, light, heavy ke ataupun berat kan, memang ini memang light gila. Memang senang gila nak kontrol. Dahsyat. So ini boleh jadi kereta yang terbaik ni untuk nak race ni. Cuma acceleration je lah, tak apa. Tapi itu tak apa, kita boleh upgrade sebenarnya. Ni adalah stock lah. Tapi memang dia punya handling dia, memang TikTok bye. Memang terbaik macam yang cakap dulu lah. Ini baru betul kata-kata nak sport car dengan handling yang handling yang memang nice gila kot. Memang ringan gila. Asyik. Rasa puas hati betul kalau kita sport dapat macam ni kot. Memang saya rasa memang Bugatti Devo ni memang asyiklah dia punya handling. Dia punya top speed dalam standard tak sampai 400, mungkin 389. Boleh dapat ke 389 ke 390? So tadi kita dapat 388 kan. So ni saya dah pecut gila-gila lah. Memang dah kau-kau lah. 386, 387, 388, 389, 390. Memang boleh tahan lah, dah syak lah juga dia punya top speed tu. Memang padan lah kita kata dengan Bugatti Devo ni. Memang kita pun tahu dia punya top speed memang gila-gila punya. 390 tu kira dahsyat. So kita try race tengok. So kita tengok dia beraksi macam mana. So saya ambil track ni dalam bandar. Memang finish pun dekat bandar. Akan banyak selekoh-selekoh yang tajam lah. Wow. Ini dalam hujan, aduh. Tadi dah saya pilih elok ada. Tak hujan. Apa jadi? Terlanggar apa tadi? Mungkin ada kot terlanggar lowet sangat ke apa ke. Aduh. Tak apa. Kita bukan nak mengejar kemenangan, cuma kita nak tengok dia punya handling. Memang nice. Dan kita pun terlanggar Zonda punya kereta and dia punya spoiler dah tercabut. Dia punya handling memang TikTok bye. Memang tak banyak sangat kita pakai braking, kita just boleh belok macam tu je. Wow. Nice. Kereta kita pun tak ada acceleration yang gampang. So memang dia orang akan potong kita dengan semudah ABC lah. Okay, ni selekoh tajam, kena brake. Belok. Puas hati. Dia punya handling memang puas hati. Tapi dia punya acceleration, tak memberangsangkan betul lah. Alright. Nice. Kita pun try main play safe. And tak banyak sangat kita break. And drift. Kalau drift dia jadi automatic, cantik. Wow.
dah senang nak kontrol kan. Kita belok sikit-sikit-sikit-sikit dan tekan minyak aje. Terus jadi drift cantik. So agak sukar. Oh yo, kenapa ni? Kenapa tiba-tiba pergi kat dinding ni? So macam saya cakap, agak sukar lah kita nak kejar sebab kita tak ada acceleration yang strong lah. Ada acceleration cuma dia tak kuat lah. 3 bintang tu dia okey lah dengan dia punya rate dia. Oh, okey, kita menang juga. Tapi nombor berapa ni? Nombor 6. Dia punya lampu belakang macam lebah punya sarang lah. Memang nice, memang besar gedabak dia punya lampu. And dia punya lampu depan, macam Ultron yo. Tapi ni memang futuristic betul punya design lah. Paling best sekali spoiler dia ni hanya bergerak waktu kita brake saja. Waktu kita pecut ke, dia takkan rendah dah. So bila korang laju sikit and then 150 and brake, spoiler dia akan tahan angin macam tu lah. Dia punya interior ni rasa macam tak sama macam keluaran dia. Kalau tak silap, dalaman ni semua ni biru ni. Kalau ikut kereta kat luar biru kan, kita naik kereta biru, sepatutnya dia biru lah. So yang ni interior dia color grey. And apa dia punya meter ni macam kosong je. Try start tengok. Itulah dia punya meter. Baru nampak futuristic sikit, nampak moden, nampak cantik. Itu dia punya apa tu dekat horn tu, apa 3B apa ya, itu tak tahulah. Kena beli SPG and then try tekan-tekan tengoklah. So dia punya side mirror dia macam logo dia. Mana lebih kurang tapi kalau penuh lah. So inilah dalaman interior dia. Bukaan tutup pintu dia macam biasa je, tak ada zigzag-zigzag, tak ada yang pelik-pelik punya lah. So yang mengecewakannya saya ialah kita tak boleh access dia punya engine tau. Kita tak boleh tengok, kita hanya boleh turunkan spoiler dia. Kita tak boleh tengok lah dia punya engine macam mana. Tapi yang dekat depan ni, front trunk ni, kita boleh tengok pula. Inilah truck dia. Bukan truck dia, inilah dia punya bonet. Kita boleh simpan lah, boleh lah kot. Boleh pergi bazar ke, beli ikan ke apa kan. Boleh simpan macam tu kat situ sikit lah. Tapi tak boleh simpan banyak lah. So overall dia punya design memang sama macam Bugatti Veyron. Cuma dia ubah sikit, dia jadi shape tajam-tajam sikit. Dia bagi nampak kata style lah sikit. And so macam tu lah reviewnya serba sedikit tentang Bugatti Devo. So kalau nak katakan recommended tu untuk nak pakai, memang saya sangat-sangat-sangat recommended lah. Walaupun dia punya acceleration dia tak padu, tapi dia boleh lagi lah. Kita upgrade sikit lagi and then kita tune, kita bagi dia punya acceleration dia pick up kuat sikit lah. Mungkin dia tak boleh lawan dengan Zonda pick up dia, tapi dia punya handling senang-senang. Memang sangat-sangat senang nak control lah. Memang boleh kontrol, dalam laju pun boleh kontrol. Kita boleh belok, cuma kena braking sikit-sikit je lah. Kalau tak braking nak belok tu, itu mustahil lah. Kalau nak selekor tajam, lepas tu tak nak braking, itu saya tak tahulah. So itu je lah tentang ni Bugatti. Boleh pergi berapa ni? 3, 4, 2. Okey. So yang tu je lah review ni. So nanti kita jumpa lagi di video lain dengan kereta yang lain. Bye-bye.